Menerusi laman TikTok Irfan Khairi, beliau telah berkongsi kaedah pembayaran tol di Dubai. Dalam video berkenaan, beliau menunjukkan cara yang betul sambil memandu kenderaannya. Sebaik sahaja keretanya melepasi pintu gerbang seakan-akan flyover, secara automatik bakinya akan dipotong. Beliau turut memberitahu sekiranya baki pemandu tidak mencukupi, kereta akan berhenti secara automatik berikutan tiada ada transaksi pembayaran yang diterima. Meninjau di ruangan komen, rata-rata netizen cukup kagum dengan sistem tol di negara Dubai berkenaan. Ada juga yang bersetuju kaedah ini lebih mudah dan menyenangkan pengguna jalan raya serta mengelakkan kesesakan lalu lintas.